Okey, alhamdulillah. Kita jumpa air terjun yang sangat cantik. Oh, memang nice. Uyo! Jumpa nice. So, korang kalau nak tahu kat mana lokasi, korang boleh cari Ali Campsite. Oh, memang padu. Super nice. Woo! Woo! Air terjun yang sangat lawa, guys. Okay, saya akan bawa awak pergi ke lokasi untuk budak-budak. Backflip off. Nice, guys. Sumpah. Untuk budak-budak pun boleh mandi ni. TA agak sesuai lah sikit. TA agak sesuai. Sumpah best. Serius. Tak dapat digambarkan. Ke air terjun daripada atas. Woi, kau. Macam saya cakap tadi, Sungai Kereleng, Ali Campsite. Cari. Okay, guys. Awak saya balik. Nice. Memang style, guys. Oh, memang gempak. Okay, so kita akan berenang. Okay. Kita akan berenang. Jom. Kita akan berenang. Man, sejuk kan? Sejuk gila gempak. Semua sejuk. Sejuk bodoh. Guys, hari ini kita akan mandi sungai bersama Aiman. Sini ada kamera yang satu. Kamera yang dua. Aduh. Eh, jaga kepala. My name is Jeff. Okay, so sekarang ni kita cuba untuk merentasi ya. Sekejap lah, cuba merentas. Pasti nak rentas tu. Pasti nak rentas tu. Okay, ready eh. Korang akan tengok wali di dalam air. Ready. Tanpa malu, malu dia berbahagia. Alhamdulillah, selamat. Jom, try. Next three.
gerak. Okey, boleh. Captain, Captain Gilu. Go, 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 man. Go, man. Ini bayar, bayar sorang-sorang dulu. Good. Terima kasih sebab terima kasih lemak. Go ngah go. Alhamdulillah guys. Kita dah berjaya. Tapi kita ada yang level 3 tu cancel. Ada benda. Ayah kata dia. Tiba masa untuk kami main ni pula. Mampus. Memang mampus. Tu kerja gila dah dia ni. Kita akan saksikan cara kami main craft ni di sungai ini. Okey. Tanpa jatuh. Siapa jatuh memang sakit. Tanpa safety. Alright. Korang akan saksikan. Let's go. Okey, kita akan mula. Batu pun tu. Ada batu, ada batu. Tangan, tangan. Weh, weh, batu. Tangan jangan lupa, weh. Tangan jangan lupa. Apa ni apa ni? Okay, kau nampak ada diorang mencuba untuk second time. Okay. Dia pergi dah.
Situ lah. Balik sini. Situ lah. Penek ke? Kita kan tadi kan ke sana. Ha. So depa 12 kiri kena gayung kan? Ha, apa dua? Apa dua medan? Abel kena pakai kaki dekat abel. Gayung ke sana. Ke tengah-tengah. Dekat depan meh. Tengah. Kan tiga lane. Okey, stand by. Go! Nah, dia tenang. Tolong, tolong. Ha. Okay guys, cuba anda akhir. Yes! Woohoo! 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 Tak ada tahan, tak ada tahan. Okay, dah, tak ada. Dalam ni. Area sini paling dalam. Tak, eh. Macam ni disebabkan first try. Last try. Disebabkan last try, Amor dan Wali nak try track paling panjang. Ha? Serius lah, sumpah. Bawah je lah gila. Bawah je. Track ni paling panjang lah. Okay, let's go. Ni memang betul. Cakap orang pun tak main dekat sungai ni. Kami main dengan boot yang tak ada pemegang. Bateri tinggal 4%. Bateri GoPro. Ini bawah ni, bawah ni. Lagi nampak. Bawah ni, bawah ni. Lagi orang tu. Buru, buru, balik. Balik. Terbalik, terbalik, terbalik. Okay. Ingat. Okay, let's go. Dua, tiga. Kita dah naik. Wah, aku tak berpindah ya. Okay, dah boleh turun. Let's go. Pusing balik, pusing. Senang, senang. Okay. Okay, ni standby boleh. Tengah. Tengah. Tengah ni. Tengah lagi. Ha, mana ni boleh? Tak boleh, tak boleh. Relax. Relax boleh. Betul, betul, boleh. Tak, aku nak tenang ni, pokok ni. Tenang, tenang sikit. Allah, berpusing. Tukar posisi. Okay. Ini baru, relax, relax. Okay, relax, relax. Okay, okay. Okay, relax. Oh, sini, sini. Yes, yes. Balik. Okay. Okay, balik. Okay, okay. Tak boleh, pelan-pelan. Okay. Pusing. Mantap. Mantap. Pusing. Pusing. Dapat, dapat. Dapat, dapat. Okay, pusing. Masak boleh. Stand by boleh. Telefon. Wow, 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 wow. Boleh, salah. Salah jalan. Mantap. Eh, boleh. Wow. Wow. Lompat, lompat. Dah, cukup, cukup. Cukup, cukup. Sini dah lain dah sikit. Sini dah gelap sikit. Mantap boleh. Mantap. Mantap. Ni best rupa lah. Jalan yang sangat panjang. Okay, thank you guys. Jangan lupa support.
semua. Thank you yang mana korang jangan tiru asyik ni eh. Melainkan korang ada orang dewasa yang memerhati korang. Okay, kita jumpa lagi, okay? Bye.